Dear students, let's learn the number and count with me. Say 1. 1. 1. 1. 2. 2. Say 1. 1. 2. 2. 3. 3. Say again. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. Say and count. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. Say again. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. Say 1. 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 Say 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 Say and count. 1 1 2 2 3 3 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 1 0 10 1 0 10